saya baru balik kerja. Awak kerja kat mana? Saya kerja kat YTM. UITM. Sebab ada banyak student, saya kena jaga. Oh, jaga student. Ha, lepas tu diorang kata saya kena pergi UITM, tak boleh kena pergi jauh UITM, besar. Lepas saya popular jauh sampai kerja saya. Tengok saya dah popular dah. Awak pergi kerja naik apa? Naik basikal. Naik basikal? Haa, basikal saya laju. Basikal awak laju? Tapi kalau travel light ni, kalau ada travel light, saya bel. Saya stop. Oh, stop. Lepas tu kalau traffic light red, color? Lepas tu kalau green, saya tak bel. Saya kalau red, bel. Kalau ada kucing, bell lah. Oh, you press the bell. Kling, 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 macam tu. Lepas tu kucing laju lah. Oh, so kucing tu lari lah. Sebab lambat sangat. Saya nak pergi kerja. Tu, kucing tu. Ha, tadi. Bawa kereta. Bawa kereta pasal dia datang kat saya. Lepas tu, tu, saya kata cepatlah selesai. Sini. Press the bell. So, kucing tu lari lah. Oh, I see. Basikal awak laju ke? Basikal baru? Baru beli ke? Ni skuter saya tapi itu baby punya. Oh iya ke? Beli baru sebenarnya apa? Birthday ke? When is your birthday? Hari ni ke? 12 hari bulan 1. Okey, jap. Jap main saya ambil mangkuk. Tunggu lah. Okey, ha? Tunggu? Saya nak ambil mangkuk. Ini makan apa tu? Oh, dah sampai dah? Ada. Mak lapar, awak makan apa tu? Ni nugget. Nugget, panas tau baru masak. Okey. Ni baru balik kerja ni, lapar lah ni. Lapar, penat dia lah kan, naik bike kan? Jauh. Jauh tempat kerja saya ni. Okay. Lepas tu saya balik, saya naik cucu train. Lepas tu basikal jadi apa? Bawa sekali naik cucu train? Tak larat nak, kayu? Ya kan ada tempat basikal. Semua ada basikal kat atas. Dekat atas cucu train? Are you sure? Lah. Hebat cucu train awak. Boleh nak bawa naik basikal. Boleh sangkut kat atas. Memang lah. Okey. So esok kerja ke school ke cuti? School. Oh, esok school. Esok pergi school lah. Tadi awak pergi kerja. Esok pergi school. Okey. Dah habis cuti dah. Alright. Say bye-bye. Jap. Oh, ada lagi. Awak ni banyak cakap lah. Apa nama tu? Saya naik basikal. Lepas tu saya pergi kerja saya sini. Oh, kerja awak kat situ? Besar. Oh, besar bangunannya. Lepas tu so ada tempat makanan. Sedap? Kek kopi. Oh, ada kek, ada kopi. Awak boleh minum kopi ke? Are you sure? Minum kopi. Umur awak ni berapa tahun? 5. Betul lah, 5 tahun. Itu, takkan 5 tahun minum kopi? Rasa berapa? Orang dah tua je minum kopi. Oh, sudah? Kopi tu untuk mami kot. Kak kerja saya makan roti. Roti? Sabu dengan peanut butter. Lepas tu minum air lemon. Mana air lemon? Bawa botol frozen pergi kerja. Bye. Okay, bye. Bye-bye. Bye-bye, Aira. Bye-bye, Lia. See you again. Bye. See you again. See you again.